Actually, okay. First, in this objective, the objective for this is to so that you know how to identify between sign and also symptoms. Okay. Okay, so the objective that we want to achieve through this lab session is to for you to learn how to distinguish between sign and also symptoms. And then second one is to provide you with a basic knowledge how to identify the disease and also disease causing agent in the field. Okay, so this is basically the materials that you need to have. Okay, kalau tak ada pun tak apa. Okay, hand lens. Okay, any hand lens. Knife, small knife yang kecil je, pisau lipat. Tapi kalau tak ada pisau lipat pun tak apa. Nanti orang macam terkejut pula awak bawa pisau ke mata-mata kan. And of course camera. Okay, in this case saya terima gambar daripada phone. So make sure the gambar is nice lah. Okay. And then your logbook. Okay, logbook ni kita bagi dalam bentuk awak punya logbook. Awak boleh macam tulis ni, nanti masuk dalam report. So this experiment will take place at your local grocery store or kedai runcit, kedai yang besar, supermarket pun boleh. Kalau tak ada, macam mungkin your place is too quite far dengan grocery store, ataupun kadang-kadang bila you pergi tu tak ada banyak pilihan, boleh pergi mana-mana, boleh campur antara kedai, campur dengan park ke, taman ke, ataupun pokok-pokok di belakang rumah pun boleh. Okay, just tapi make sure dia cukup 15 jenis pokok lah. Okay, so if you go to your grocery store, you head towards the produce section, bahagian sayur-sayuran, bahagian the vegetables and fruit. Okay, yang fresh. Okay, and then examine the different types of fruit and vegetables and look for symptom and sign of disease. And then choose at least, so I want the report to have at least 15 types of produce. So during your survey, you need to take note. What are the variation of symptoms expressed by the disease plant? So variation dia you can mention about this one is affecting dekat leaf, and then what type of colour, and then dari segi bentuk dia apa, circular, ring, ataupun spot, ataupun speck, dia ada banyak different types. Okay, nanti saya akan tunjuk glossary to help you to identify the variation of symptoms. And then if there is more than one problem, okay, because sometimes you can have a lot of problem at the same times. So if there is more than one problem in one picture, you can take note on that. Okay, and then you can come up with like, okay, this one might be caused by different type of pathogen, and what are the pathogen that you think cause these symptoms. And then after that, try to find the sign of plant disease agent. Signs can be any fungal mycelium. Okay, awak tahu kan fungal mycelium ni yang macam berdebu-debu tu, macam kulat roti, dia berdebu macam tu. Okay, fungal spore or any spore producing bodies, ini biasanya dalam bentuk mushroom. Tapi awak janganlah pergi cari mushroom. Okay, mushroom tu dia lain kategori dia. Okay, sebab dia pun fungi. So kalau boleh bukan fungi lah, bukan mushroom. Okay, kadang-kadang susah lah sikit awak nak jumpa vegetable ke fruit dekat kedai yang ada mushroom. Tapi awak boleh lah pergi kat macam dekat tepi-tepi, maksudnya dekat park ke. Okay, mushroom ni pula biasanya dia memang keluar daripada pokok tu sendiri. Maksudnya daripada host, bukannya atas tanah. Okay, itu baru kita consider macam ini being infected dan ada spore producing body. Dia mesti ada attach pada pokok tu. Okay, dan tak semua mushroom tu adalah parasite. Kadang-kadang ada saprophyte. So you need to distinguish lah. Okay,
Indication of insect causing problem may include the actual insect grass, mite webbing and insect eggs. So in this particular lab, kita tak limit kepada pathogen je. You can also include any sign or symptom from pests as well. So kalau nampak macam bite damage, macam ada kesan gigit pun awak boleh tangkap gambar. Okay. Awak nampak ada lalat ke telur ke apa dekat situ pun awak boleh tangkap gambar. Okay, if you need to help you to identify, you can use the hand lens or knife. Okay, kadang-kadang knife tu kalau awak nak toris sikit batang dia ke, itu dekat kedai tak boleh lah. Kalau kat rumah ke apa ke, awak nak tengok di sebalik kulit batang dia tu ada tak hitam dekat dalam dia, tu pun boleh juga. So while you are looking for this symptom and sign, you need to think about like what are some things that you do not see, because we didn't know how they grow these vegetables and fruit in the field, who handle and how the process of transportation. So sometimes dekat farm dia farmers jaga elok, buah semua tip-top, okay, in a very good quality. However, during transportation, sometimes the worker mishandle, kasar, cara dia tu kasar, ataupun storage dia, tempat store dia tak cukup, macam terlalu panas, dia main stack, tak bersih. So your produce can have a cross contamination. Okay, and then it also depends on the shopper also. Kadang-kadang kalau ada shopper yang sangat kasar, cara dia pegang buah tu dia picit-picit ke, so dia lagi cepat. Sebab bila dalam kedai, environment tu tak sterile. Okay, you have this microbes floating around in the environment. So bila dia ada injury ke apa ke, dia still kena masuk. And then when you wrap your produce, your fruit on vegetables, trap in the plastic bag, dia humid dalam tu, all the moisture and so on. So those are the things that we need to consider. Okay, that's why when we want to buy any vegetables or any fruit, bila kita tengok macam tu, kita kena assess lah, make our own assessment, whether this fruit and this produce is quite safe to be consumed. Okay, that's why it is important to wash properly. Okay, especially macam broccoli. Okay, awak kena wash properly dekat dia punya florets tu, sebab telur-telur insect tu suka menyorok dalam tu, dan kalau awak sekali basuh dia akan jatuh macam tu. So that's why it is important. Okay, this one kind of like to give you some exposure and enlightenment how we need to take care of about how we need to take care about our food that we consume. Okay, so you can also state the causes of cross contamination. Maybe dekat local grocery store tu awak boleh tengok-tengok lah intai. Kadang-kadang pokok buah-buah ni dia longgokkan je. Okay, dia longgokkan sahaja dekat tepi tu. Dia tak jaga betul-betul, ataupun tempat lalu lalang tak bersih. You can state that there is a cross contamination dari segi storage, because dekat store tu ada apa. So this one can be one of your observation. Okay, so don't forget to take the photo of any visible sign and symptoms, record and describe, and if your photo tu ada sign, you need to state lah the sign. And kalau ada symptom, you need to state the symptoms. Okay, dia mesti ada salah satu, sama ada sign atau symptoms. Kalau semua symptom pun is okay. And important part is I want to see whether you can deduce whether what are the causal agent of the symptoms. Adakah disebabkan biotic, kalau biotic bakteria ke, fungi ke, virus ke, and so on. Okay, so don't forget to take your this one is kind of like your journal,
And don't forget to take your trips, your picture of your trip. Bolehlah tangkap gambar awak dekat depan kedai, so I nampak lah yang awak memang buat kerja. Kan, bukan maksudnya awak memang buat betul-betul visit to your grocery store. Bukan gambar daripada online, bukan gambar Google, bukan gambar ni. So nampaklah that your picture tu daripada store. Okay, so you need to submit your lab report 1 week after you finish the grocery store ni. So I will submission is until next week Thursday. Okay. So dekat dalam Ita'alim, I did include on glossary. So this one dekat bahagian lab session tu tadi. So this one is going to help you untuk describe simptom-simptom yang boleh untuk awak explain lah. Awak boleh baca satu-satu. Macam contoh kalau animal ni ada gnawing sign, ada biting sign, lesion ni maksudnya macam mana, blight ni maksud dia macam mana. Okay, ini memang term-term yang ni lah. Okay, fruiting body, flat, gel semua ni kalau awak nak tahu shape dia, gambar dia, awak boleh search and then you can see. Ni semua description yang ada. So all these signs and symptoms description will help you to identify whether this one is what type of symptoms. Short hold, macam tadi saya dah tunjuk short hold, vein bending. Okay, so awak boleh Google je untuk tahu setiap ni menunjukkan apa. Okay, this one. And then on another note, saya dah preparekan template. Baik tak? Tak adalah, saya nak standardize. So ini pun saya dah letak dekat dalam Ita'alim. So sekejap, awak nampak kan saya punya, saya dah letak dalam bentuk Word. Okay, so awak boleh amend. Macam awak boleh amend lah ni, macam mana awak nak buat, macam gambar what your trip, so make it like a journal, macam diary journal yang awak buat hantar tu. Tapi basically yang penting gambar journal tu mesti ada. Awak kenalah cerita sikit awak sampling dekat mana kan. Ni nanti awak change lah, awak tambahlah sikit description, journey to kedai runcit Makcik Kia. Kan adalah tangkap gambar awak dengan kedai runcit tu, menunjukkan awak dekat situ. Tak payah tangkap dengan tuan-tuan kedai, tak perlu. So these are the result that so I already put it nicely. So you just put your figure dekat sini dalam table ni, biar size yang sama. And these are the things that I want you to fill in. Okay. So ada few, at least 15. Kalau lebih, alhamdulillah. And then of course there is a discussion. Okay, so discussion ni awak boleh tambah macam like I mentioned, you can include about like dekat kedai tu apa sources of the contamination, and then awak boleh tengoklah behaviour pengguna, those things. Okay. And then this is the conclusion that you need to do. Okay, memang space dia banyak. And then some sort of like reflection, what you gain from these activities, and if you have any references to support you in discussion or conclusion, please list your reference. So reference ni basically yang ni dia just picture tau. So awak kena letak text box lah atas ni. Okay. Ni sebab saya guna Pages. Kalau Pages dia boleh edit directly. Conclusion, discussion pun awak kenalah mention. Maksudnya possibly waktu transport sebab apa. Okay, because dekat dalam paper mana-mana memang menyatakan mishandling during transport ni menyebabkan menyebabkan antara penyumbang terbesar terjadinya penyakit. Okay, those kind of things. So ada soalan tak? Doktor, kalau macam bawang merah, bawang putih tu dikira 2 ke 1? Lain. Lain.
Kalau bawang Holland Bawang Holland dengan bawang merah tu macam sama ke lain? merah prefer pada yang kecil. Saya dengar suara Bawang merah. yang refer pada yang kecil kan. Okey. Bawang Holland lain, bawang merah yang kecil tu pun lain. Ada kan kalau awak tengok nama penuh dia kan ada variety apa-apa kan. Tu saya consider lain lah. Okay, so kalau tulis kat kedai tu bawang merah Bombay, awak tulis lah sebiji lah bawang merah Bombay tu. Okey. Okey. Lagi ada apa soalan? Doktor, Ya. saya ada problem kalau nak keluar rumah sebab saya tengah kuarantin. Kalau saya minta untuk delay submission boleh? Okey, boleh? Awak boleh bagi tahu saya. Okey, saya akan take note lah. Di sana. Awak kena kuarantin sampai bila? 2 November, tapi this Sunday saya swab test. Hopefully kalau negatif 2 November lah saya Tak apa. habis. Saya doa lah awak negatif. Tak Amin. apa. So, bila awak habis kuarantin, just let me know so that saya akan extend 1 week after that for you. Okay. Thank you, doktor. Okay, so let me know lah. Okay, ini ada problem lagi. Maksudnya macam tak ada transport ke, tak sihat, tak boleh keluar rumah ke. Tak ada. Semua okay? Doktor, Ya. kalau contoh saya nak beli macam kebun ayah saya tu, tapi macam pokok dia tak banyak pun pokok yang ada buah. Macam mostly pokok dia pokok daun. Tak apa kan? Tak apa. As long as awak tahu tu pokok apa. Okay. Okay. Ini kalau kat grocery store memang akan pergi daun dengan buah, vegetable dengan buah lah. Tapi kalau katakan awak ada kebun, kadang-kadang tanam pokok ulam kan contoh. Ataupun kat rumah awak memang banyak pokok-pokok ornamental, pandan, campur keladi, semua-semua tu pun tak apa. As long as you know pokok apa. Awak kena state lah tu pokok apa. Sebab saya tahu juga kadang-kadang grocery ni kadang-kadang mungkin kedai runcit yang dekat dengan rumah awak tu tak banyak pilihan kan. Paling tidak carrot, tomato, sayur bayam, sayur kangkung. Macam tu tak banyak pilihan. Ini macam saya faham lah yang tu. Biasanya saya aim ni grocery store yang besar yang ada banyak. Macam Giant. Lagi apa Maidin tak ada kan barang fresh. Barang fresh produce. Jaya Grocer. Lagi. Macam saya seangkatan dengan tu lah. Tapi kalau tak ada, awak boleh scout dekat your neighborhood area. So, kalau yang neighborhood area tu awak kena belik betul-betul lah daun. Macam saya ada pokok timun yang tengah kena cucumber mosaic virus. Dan saya biar je. Saya biar je, saya tengok apa yang jadi. Daun dia lain. Buah dia tak sampai, you know that satu ruas ibu jari ni, buah dia akan keluar dalam satu ruas, lepas tu dia jadi yellow, mati. Saya tengok je. So itu pun boleh kalau awak kalau ada yang tanam-tanam. Pokok cili senang sakit. So kalau siapa kat rumah ada pokok cili boleh belik-belik. Okay, let's say dalam satu pokok tu awak nampak insect, awak nampak macam pathogen, awak tangkap gambar asing. Okay? So awak dah ada 2 gambar dekat situ. Satu insect, satu pathogen. Awak tangkap gambar asing. Boleh? Okay, ada lagi apa soalan? Doktor, Ya. saya nak tanya regarding assignment nombor 1 tu. Assignment yang mana? Yang Assignmentnya portfolio. Oh, okay, portfolio. Yes, saya pun nak cakap portfolio. Okay. Okay, kejap. Sebelum tu, ada apa-apa soalan lagi tentang lab? Kalau tak ada, kita boleh tutup part lab. Saya nak tutup. Doktor, maksudnya kita orang punya tu nanti datang kat gambar kena namakan sekali lah maksudnya. Tulis nama common name pun tak apa. Tak perlulah scientific name. Just a common name. Macam jambu. Kalau dekat kedai dia just kadang-kadang dia dah label siap-siap kan. Awak ikut je lah sebiji, tak apa. Kalau yang pokok-pokok dekat rumah tu awak boleh tahulah, awak kena tahu apa nama pokok. Sebab reason is awak senang nak cari apa penyebab fungi ke bakteria. Sebab contoh kan kalau macam
pokok mangga tu ada lichen, kan? Soft ataupun soft rot. Awak boleh Google, kan banyak berguna Google. Google je cari soft rot in mango. So bila keluar tu, dia akan keluar lah kadang-kadang pathogen. Pathogen soft rot in mango. Bila awak tahu nama produce tu, dia akan keluar. Okay, sama ada bakteria ke, fungi ke. So kalau ada dua tu, and then contohnya ditulis, bakteria pun boleh menyebabkan soft rot, fungi pun boleh menyebabkan soft rot. Okay, this one is for example. And then dekat buah mango tu tak nampak sign, tak nampak mycelium, awak tak boleh nak buat streaming whatsoever semua tu. Awak boleh state dua-dua. Possibly bakteria, kalau awak dapat nama pathogen tu boleh letak, ataupun possibly bakteria or fungi. Macam tu je pun cukup. Tak perlu sampai genus ke spesies pun tak apa. As long as awak boleh categorizekan ini bakteria ke fungi. Okay. Kalau macam nematode, bila awak nematode ni susah sikit lah sebab awak kena pull tau pokok. Nematode ni susah sikit. Tapi bila that's one of the things kenapa kita kena tahu pokok apa. So bila awak Google, awak boleh tahu lebih ni lah. Macam awak tengok, okay, lichen dia lebih kurang. Ini might be the possible agent. The possible pathogen. Okay. Kalau insect pun, insect awak just boleh tulis je insect. Okay, ada soalan untuk lab? Ada lagi soalan? Tak ada Saya nak pindah itu. Sir, Yes. possible causal agent tu kalau kita rasa macam kita tak pasti benda tu, kita boleh tak dua ke atau? Boleh. Kalau tak nampak macam sign kan, tak ada sign. Awak tak nampak floating bodies, awak tak boleh buat yang streaming, bacteria streaming, or mycelium. Tapi bila awak search, contohnya macam saya cakap tadi lah, condition ni boleh disebabkan oleh bakteria, boleh disebabkan oleh fungi. So awak just tulis lah dekat dalam possible agent tu, awak tulis might be caused by fungi or might be caused by bacteria. Boleh tulis dua-dua. Sebab dalam group agent tu banyak. Ada virus, ada benda-benda lain. Pokok bunga pun boleh. Tak ada masalah. Pokok bunga boleh. Lagi apa? Ornamental pun boleh. Tapi awak kena tahu nama lah. Nama bahasa Melayu saya terima. Pokok apa macam hati-hati semua-semua tu kan. Saya terima. Okay. Kalau dalam bahasa kalau boleh dalam bahasa Inggeris lah. Tapi kalau awak tak tahu kan common name dalam bahasa Inggeris, bahasa Melayu pun boleh. Kalau pokok pisang tu tak boleh lah cakap tulis pokok pisang, tulislah banana. Benda yang general tu tulislah nama English dia kan. Okay, ada apa-apa soalan lab? Sebelum saya move. Saya move Okay, Izzah tadi yang tanya saya. Okay, apa soalan awak? Saya nak tanya yang untuk goal statement tu, goal tu kena relate dengan disease yang kita pilih ke macam mana? Tak semestinya directly relate. Awak buat general pun boleh. Lepas tu goal tu, goal like ambition career Pun boleh. Maksudnya bila awak buat disease note ni, apa yang awak rasa boleh benefit diri awak sebagai dalam bentuk career. Macam contohnya, I want to be, my ambition is to be a plant breeder. So especially macam awak interest dalam dalam plant breeder dekat company mana-mana whatsoever, itu your target, your ambition. So it's important for you to know about how to observe the disease in field. Itu pun dikira lah, diconsider. Macam kalau perasan saya ada bagi point-point kan. Awak nak jadi apa, ataupun awak boleh juga buat goal statement, I want to learn the technique. Banyak sangat. I want to learn the techniques. I want to be more meticulous. I want to learn a proper way, proper way how to collect data. I want to know how to scouting the plant disease. Pun boleh, saya terima je. So
based on your goal statement tu nanti saya tengok lah dari segi awak punya ni. Saya just dari segi persembahan awak punya portfolio tu nanti. Sebab nanti at the end awak kena tulis macam what you gain. Adakah macam contoh awak nak tulis your ambition. So after you complete your e-portfolio, adakah dia macam help you to widen your perspective in achieving your, macam make a step closer, macam membantulah a step closer to your skill in achieving your goal. Okay. Okay, faham. Lepas tu lagi satu. Apa? Untuk yang goal statement dengan yang outline tu, boleh ke buat dalam Word dulu? Lepas Boleh. tu, ataupun satu whole assignment tu buat dalam Word, boleh ke? Ke doktor nak prefer macam Canva ke apa ke? Dia saya bagi kebebasan yang ni, tapi bila e-portfolio ni awak pernah tengok tak macam awak pernah buat buku scrap waktu sekolah? Kan dia ada gambar banyak, ada tulis sikit-sikit, tapi tak penuh lah semua page tu tulisan je. Itu maksud saya dengan e-portfolio. Bila kita buka tu dia ada cerita sikit. Contoh ini pokok ni tentang apa. Jadi make it interesting. Kalau if you feel you can make an interesting e-portfolio using Word, you can do it by all means. Awak boleh terpulang pada your creativity. Kalau ada orang suka guna PowerPoint, dia pandai lukis guna PowerPoint, then guna PowerPoint. Kalau Canva tu sebab dah ada template, so kadang-kadang orang just template dia just ambil gambar, pap letak, dia tulis, isi je kan. Kalau yang macam yang lain ni dia ada extra ni lah, dia kena design sikit lah, pun boleh. Tapi goal statement tu dan outline, you can just send it in the Word, but make sure the format is in PDF. You convert to PDF. Okay, sebab saya nak mark terus dekat e-ta'lim, so that you can see berapa saya bagi. So bila saya bagi tu awak nampak lah apa awak kena improve later on. Okay, and then itu one thing, semua make sure the PDF. Yang tu je lah. Ada apa-apa lagi ke yang saya tak yang awak keliru ke confuse? Contoh kan portfolio. Saya adakah contoh portfolio? Let me see. Kalau saya ada, saya boleh tunjuk contoh portfolio yang ada. Lepas tu kan saya ada bagi Excel kan untuk awak isi. Yang tu yang tak ada yang tak complete lagi kan. Yang lelaki baru ada seorang je tak silap saya. Saya try cari contoh e-portfolio for you to get an idea. We have one. One more. I want to show you one more. Okay, so let me share you one of the example lah to give you some idea macam mana bentuk portfolio. Okay, these are for example, ini student dalam your senior.
dah habis dah pun. Your senior contoh this is the portfolio, they has like a table of content, some sort of introduction, and then a little bit macam ni dia buat sigatoka. So what are the types of pathogen that cause sigatoka, the life cycle and so on. Okay, sebab this for this particular e-portfolio memang tajuk dia untuk black sigatoka disease. So they have to go deeper. Okay, dia tak sama macam awak punya lah. So dia have macam ini subjek tak silap saya subjek concentration. So they have to go deeper. Bila dia go deeper, dia kena tahu extra lah factors affecting disease development, disease control and so on. So all this information macam presented nicely dengan with the cartoons, with the image, graphic and so on. Yang tu yang saya nak based on if portfolio. But in your case, you are saya tak adalah nak awak detail sampai life cycle and so on, sebab contoh awak buat macam ada group buat fruit and vegetables. So you can just present, okay ni buah, ini pokok, dia effect fruit dekat mana, apa nama pathogen, apa symptoms, dekat negara mana. Sebab saya tak mention kan nak mesti Malaysia je, saya open. So all those information pun okay. So make sure kena ada berapa, saya ada list kan berapa yang kena ada. So kena make sure lah, tak perlulah go deeper macam ni. Ini sebab tajuk dia memang black sigatoka in banana. So they have to go deeper. Okay, tapi dia nampak lebih all the information ni sebenarnya kalau awak tulis dalam word saja dia jadi wordy lah. Tapi sebab yang ni awak boleh nampak, okay, ini alternative host, macam ada grafik sikit, ada those kind of things lah. Okay. Tapi sebelum table of content ni awak kena introduce diri awak. So you have to have like your face lah. Okay. Sebab nanti at the end saya akan suruh minta awak tulis reflective writing. Tu saya akan bagi spesifik lah. Yang ni reflective writing, apa yang membuatkan awak boleh reflection daripada assignment tu. Yang ni selepas macam 2 hari sebelum awak submit, sebelum 2 hari sebelum awak submit tu, soalan reflektif tu adalah berbeza. Saya akan bagi berbeza sebab ikut pada goal statement awak. Okay, so dia personalized lah, personalized question. Okay, ada apa-apa soalan lagi ke? Yang plant disease tu, Hafizan awak tulis house plant kan? Yes. Contoh house plant yang bermain di kepala awak? Yang lidah buaya tu. Lidah buaya, lagi apa? Keladi semua tu lah, ornamental. Yang dalam indoor tu. Untuk indoor lah, bukan outdoor. So maybe awak boleh rename menjadi indoor kot, indoor ornamentals. Okay. Sebab kalau letak houseplant dia sama kategori dengan yang outdoor juga ke? Okay. Okay, letak indoor ornamentals. Right. So yang ni berapa orang kan? Saya hafal nama orang dah. Mas Rizal. Kan? Ada kan nama awak, ada kawan awak nama Mas Rizal kan? Yes. Dia sebab dia sebab setiap kali saya buat lecture, awak punya gambar Mas Rizal tu mesti sebelah gambar saya. So saya sikit-sikit saya nampak nama awak kan. So dekat plant disease, awak tahu tak link plant disease e-portfolio tu? So you can put yourself dekat mana-mana group pun. Nanti you discuss lah, maksudnya you can share plan-plan yang ada. So tak adalah macam awak cari banyak satu seorang-seorang. So awak boleh share, orang ni share yang ini, yang share yang ini. Tapi mungkin presentation tu berbeza. Gambar pokok tu gambar yang lain. Nama disease tu mungkin disease yang sama tapi mungkin gambar
Simptom tu gambar lain, and then gambar pathogen ada extra sikit ke, cara awak present tu lain. Itu individu. Tapi cara nak collect contohnya, contoh katakan Azuri buat dia collect banana. So Husna pun dalam e-portfolio Husna dengan Nasrin pun boleh ada banana. But katakan awak jumpa sigatoka tadi, sigatoka disease dalam banana, tiga-tiga nak buat sigatoka pun boleh. Cuma the way you present the sigatoka tu. So mungkin gambar pokok pisang tu bukan pokok pisang yang sama. Awak carilah gambar pokok pisang lain. Sebab kalau sama, tu dah nampak macam awak copy paste lah. Walaupun information sama tak apa. Tapi janganlah sampai gambar tu sama. Gambar simptom tu, contoh katakan Azuri buat gambar simptom yang dekat buah saja. Tapi yang lain lagi seorang siapa lagi seorang Nasrin. Nasrin buat the whole plant. Husna nak buat semua. Pun terpulang. Ada seorang nak siap letak map lagi. Kat mana sigatoka ni ada. Pun maksudnya saya nampak lah variation. Even though the information is same, the name of disease is same, but the way you present tu lain. Ada extra information ke, different information. Okay, ni sebab sekadar untuk kita collect. Okay, working in group ni untuk awak kenal each other. Kan. Lepas tu, untuk awak collect nama plant dengan disease plant tu sendiri. Contoh Hafizan dia memang expert dalam semua disease dalam lidah buaya. Tapi Mas Rizal mungkin tak. So boleh share lah. Okay, lidah buaya ni disease dia. Mas Rizal share dia punya disease finding yang dia jumpa. Okay? Pokok bunga tak ada Oh ada, pokok bunga ada. You can use indoor plant, and kalau yang ada yang macam tak berminat indoor plant, awak boleh fokus dekat plantation crop. For example, Kalau saya go for aquatic plant boleh? Boleh. Which one kalau doktor jadi saya which one I should go for? Pendapat saya better in ornamental. Okay. Sebab aquatic ni macam susah sikit. Tak ada yang characterize sangat. Okay. Itu pun macam ornamental ni pun little bit kena deeper lah. Sebab macam biasa orang akan buat report disease ni pada fruit, pada plantation crop, vegetable crop. So ornamental ni biasa orang tak ada tu ada, but maybe awak kena extra length sikit lah. Untuk mungkin nama pathogen tu tak familiar, macam tu. Okay. Lagi satu, siapa yang tak ada group lagi, maybe you can include kalau nak buat plantation crop. Plantation crop, example macam cocoa, oil palm, rubber. Itu considered as plantation crop. Even dalam oil palm pun berderet-deret, rubber pun banyak, cocoa pun banyak. Jatropha sebab kat Malaysia tak banyak jatropha, tapi itu pun dikira. Okay. Ada yang buat fruit ada kan, fruit tropical plant. Yes, fruit tropical plant banyak lah. Cempedak, nangka, durian saja memang banyak. Saya punya research basically mainly on durian dengan rice. So saya memang tanam pokok durian. Pokok durian saya mati, saya tak sedih pun. Waktu PKP tu kan saya kena bawa balik durian daripada glass house. Sebab kan yang PKP sebelum raya tu. So saya bawa balik. So saya pass lah dekat saya berapa pokok dekat Dr. Hidayah. Awak kenal Dr. Hidayah? Belum ambil lagi kot subjek dengan dia. Dr. Hidayah jaga pokok saya. Because we have, saya ada grant yang dengan Dr. Hidayah untuk durian tree. Durian yang saya jaga ni adalah Musang King. So this Musang King actually quite manja punya pokok tau. It's very, sebab durian ni asalnya adalah pokok hutan. So bila awak tanam tu dia memang manja. So saya perasan lah. Okay, so boring lah, rumah saya memang tak ada tanah. And then dia quite close area tau. Dekat belakang saya dah buat
buat macam shade. So tak ada sunlight, direct sunlight. Dan dekat depan posh saya tu pula jiran-jiran saya tanam pokok. So jiran-jiran, biasa pokok dekat rumah kan ada belalang lah whatsoever. So saya tak letak pokok durian kat depan, saya letak kat belakang. So saya rasa dia bertahan dalam 3 bulan. 3 ke 4 bulan. Saya bukan tangan yang apa sejuk. Tanam-tanam menjadi tu it's not me sangat lah. Kena multiple times. So saya punya durian tu dia sampai sakit. Saya siap angkat gambar lagi. Sebab saya seronok. Saya just nak share je lah dengan awak. Contohnya yang ini adalah pokok durian saya